The New Straits Times Press NSTP merangkul 4 anugerah pada Majlis Anugerah Kewartawanan Pinang Hijau 2022 di Georgetown malam ini. Ia sekaligus menjadi agensi yang paling banyak memenangi anugerah pada majlis berkenaan. Wartawan Audrey Dermawan dari Akhbar New Straits Times NST memenangi anugerah penulisan rencana cemerlang kategori Bahasa Inggeris melalui artikel Rivers of Tears, Who's to Blame Government Department Should Not Be Allowed to Run It Clean River Campaigns as They Do Not Have the Expertise, dan EQA 1974 to be amended to ensure stricter action against those who pollute river. Wakil dari Berita Harian Nur Izzati Muhammad pula memenangi anugerah khas penulisan rencana kategori Bahasa Melayu menerusi artikel Destinasi Burung Hijrah Teluk Air Tawar Kuala Muda Perlu Dilindungi. Hadiah disampaikan Ketua Menteri Chow Kon Yeo dan pemenang menerima wang tunai serta sijil penghargaan. Kon Yeo berkata, Anugerah Pinang Hijau 2022 yang memasuki tahun ke-9 penganjurannya diadakan oleh Penang Grand Council PGC bagi meraihkan pihak yang menghargai kepentingan alam sekitar selain menggalakkan masyarakat menyayangi kelestarian hijau. Majlis penyampaian anugerah Green Pinang tahun ini adalah kesinambungan daripada acara FUYO anjuran PGC pada bulan Jun yang lalu